Tuhan glow up. Lah baru ada kembar. Sekejap guys eh. Mataus. Ni lah redeem ni eh. Figo pun. Tak nak bagi tak apa. Ha. Korang tengoklah ni. Paling simple punya eh. Paling simple punya. Kita mesti redeem lah. Betul. Kita save lah coin kita. Okay, mana yang korang punya e-football point tu banyak. Macam saya, 83,000. Ah, 83,000 ni. So, dengan saya punya squad pula, 3 orang iconic, subscriber baru pool, tak dapat. Iaitu Vieira, Beckenbauer dan juga Oliver Kahn. Insya Allah boleh. Dan 3-3 tu dah ada dalam e-football. Ni 3-3 ni kan, Vieira, Beckenbauer dan juga Okan. Tanpa membuangkan masa, kita akan redeem 3-3 player tu sekarang juga. Betul. Okey geng, mana yang baru masuk kasih like, kasih share dulu. Betul yang guys. Yang mana mana itu dia Beckenbauer. Saya ada 83 tau, 3 orang saya boleh redeem. Hadirlah engkau. Hadirlah engkau. Ini yang sedap ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita boleh redeem 100%, mate. Mantap. Tapi sekarang ni itu dia. Itu dia. Bacalah kenapa Tam. Itu dia Beckenbauer sudah hadir. Welcome welcome to the club. Ikan bawa eh saya ambil eh. Nampak tak? Bawa. Itu dia. Suara dulu yang lagi seterusnya. Cute. Suara dulu sebab mic murah. Ini mic sponsor mat. Kita lock Blackstone. Dulu, sebab tu saya cakap belilah Blackstone dia. Blackstone. Ni hak baru ni ni. Saya dapat Oliver sponsor Kahn lagi ni. Blackstone. Earbud. Oliver Kahn. Nombor 2. Ni ha, nampak ni ada 2. Satu lagi saya ambil lah. Satu lagi insyaAllah. Giveaway akan datang. Ni ada itu lagi ni. Dia. Paling mantap. Ni ada lagi hadir, ni. Hadir, hadir engkau, hadir engkau. Ini dah bagi dah. Masuklah ke akaun aku. Sudah lama ni. Tunggu. Ni Bluetooth wireless juga. Geng. Tapi headphone. Tiba. Ini pun saya akan bagi nanti. Itu deh. Giveaway. Oh nanti. Alright, mantap. Tapi nanti lagi insya Allah. Seorang kita akan redeem. Apa? Siapakah dia? Lagi Okan seorang dah. 3 orang mat. Dan yang ketiga sudah Okan tentu. Oh, Vieira. Vieira. Pak. Vieira guys. 3 orang mau. Kita akan redeem Vieira. Betul. Kilatnya. Wow. Mantap. Borong. Hai, apa benda lah facecam ni eh? Freeze pula. Aduh, boleh freeze lah guys. Mantap geng. Mantap. Lah, freeze lagi. La ilaha illallah buat halang kau ni eh. Aduh. Tu dia, sudah dapat player yang ketiga seterusnya. Betul. 3 orang guys. La ilaha illallah facecam eh. Apa benda kau ni? Ambil kau. Sabar. Pelik betul lah eh. Alhamdulillah. Alhamdulillah juga kau Vieira. Wah, nampak tak kena. Beckenbauer hadir. Tu dia senang. Oliver Kahn, mantap. Itu dia geng eh. Sudah tiga. Sampai. Tiga iconic woman geng. Satu iconic woman eh. Kita 23,000 eh tadi. Left kita bagi. Murah guys. The right. Long free kick. Mana dia Vieira? Nampak the setup. Lepas the setup ni, setup guys ni. Nampak tak? Mantap geng. Nampak full kita squad iconic woman. Stat, eh. Full squad iconic woman. Nampak tak? Player, tapi malangnya guys eh. Malangnya lah. Sebab apa malang? Disebabkan saya punya e-football point ada 48k. Dekat detail ni total 75,200. Tapi ni tak termasuk dekat inbox lagi. Dekat inbox saya ada dalam 3,000 ke atas saya rasa geng. Dan dekat PC pun ada dalam 3,000. So total dalam hampir 10,000 kot saya rasa. Total yang belum saya claim. Tengok kat detail ni. Lagi 21 hari guys. 21 hari. Nampak ni 21 hari 48k ni. Ini expired dia tau. Ini 21 hari bulan ni tau. Sekarang 11 hari bulan 5. Konami please, sebelum habisnya season
Sebelum habis expired ni, tolonglah kau keluarkan something yang baik lah. Kau jangan keluarkan legend pun. Kalau aku keluarkan legend, apa masalah kau? Legend semua aku dah ada, Mat. Eh, bagilah iconic moment. Eh, kalau ia pun update lah cepat sikit lah season baru. Nampak tak ni, geng? Update season baru okey lagi kot, saya rasa. Boleh redeem item macam contract renew tu ke. Eh, okey lagi. Sebab saya dah tengok kat PC punya eFootball 22. Tapi ni lah, burn 48GB, 48K 500GB. Dua iconic moment, Mat, dalam tangan. Bahaya rup, Konami. Lepas tu yang yang bawah 5,000, 51 hari boleh lagi lah kan. Tapi tak tahu lah macam mana. Selamat tinggal 48K, janganlah 48K weh. Penat, oh tunggu 48K ni. Oh, kembar kau ke kembar? Ha, apa beza iconic dengan POTM? Oh, player of the week eh? Iconic dia warna pink. Player of the week dia macam-macam warna ada background dia. Cumanya kalau iconic moment ni, kita boleh boost iconic tu. Contohnya, Vieira. Vieira Arsenal kan? Tapi kalau kita pakai team Arsenal. Okay. Eh, taklah. Saya pakai MU eh. Contoh MU sekarang. Nampak ni? Saya pakai Rashford eh. Nampak Rashford. Rashford asalnya kalau kita tak boost dia 102 saja kan. Eh tak, 101. Tapi bila kita pakai MU dia jadi 102. Tambah 1. Tapi kalau Forlan pula asal dia 97. Bila kita pakai MU negara club MU dia jadilah 99. Itu iconic punya function. Tapi untuk iconic moment, iconic moment featured player, dia tak boleh boost walaupun saya pakai Bruno Fernandes ni. Nampak eh? Bruno Fernandes kat MU kan? Tengok. Dia tak naik. Tapi iconic moment naik. Beckham naik. Nampak Beckham? Beckham pun naik. Daripada 98 jadi 99. Itu function dia lah iconic moment. Tapi kalau featured player ni, dia tak boleh nak boost position. Lepas tu, untuk featured player ni, dia punya condition akan berubah-ubah sama juga macam base player ni. Condition dia boleh berubah-ubah. Macam mana nak tahu condition? Tekan ni lah. Ni nampak C. C nampak ni. Ni base player, ni base player, C. Featured player pun C. Yang lain pun C nampak. Sebab apa? Konami tengah raya sekarang ni. Sebab tu jadi C. Dia raya, dia pun cuti, tak buat kerja. Macam itulah. Ha, tak adalah geng, gurau. Saya tak tahu sebab apa. Tapi kalau untuk iconic moment, dia sentiasa B. Nampak? Sentiasa B. Iconic moment. Dan juga legend. Legend pun sama. Legend. Legend eh. Legend. Legend pun B. Legend, iconic moment jadi B. Featured player, base player, C. Itu beza dia. Condition ni, apa function dia, katanya macam kalau kita main tu sedap lah, smooth. Macam itu. So, bila smooth, sedap lah korang main kan? Betul tak? Takkan dah smooth, korang main tak sedap kan? Yang smooth lah sedap main. Cuma rezeki korang je lah. Menang ke kalah, itu rezeki lah. Itu je. Claim je lah yang item tu, Man. Yang selebihnya redor je lah. Saya dah kira dah. Yang claim item tu 500 sahaja tau. Tengok 500 sahaja. Ni lah item ni 500 kan. Saya kali dengan 10. Sebab total 10 kan kita boleh ni redeem kan. 500 500 kali 10, 5,000. 5,000 tolak dengan berapa tadi? 48,500. Jawapan dia 43,500 guys. 43,500. Ni saya besarkan sikit lah korang ni lah, supaya korang nampak. Display. RM5,000 hasil dekat ni je sahaja. RM500 RM500 sahaja.
Lepas tu saya dah tolak-tolak, pap, dapat ni je. Ini total yang expired nanti dalam 21 hari. Tolak yang ni, nah tinggal. Ini buat apa, Mat? Nah, redo. Redo. Ya Allah, Konami. Janganlah redo sangat, Konami. Ui, Nayo, ui. 43K beza, ui. Banyak bos, bukan sikit. Ha. Nampak tak, geng? Sebab tu saya tak claim apa e-football point dekat inbox. Sebab kat inbox ni, tak ada expired dia. So, korang biarkan je. Kalau ada expired, korang kena claim. Apa? Biar saya simpan dekat inbox ni. Sebab bila saya claim e-football point ni, nanti dia akan masuk dekat kotak apa, trolley e-football point tu. Bila dah start masuk kat trolley e-football point tu, dah kira expired. Bila dah kira expired, nah, naik lah macam tadi. Saya kena 48K. Saya claim benda tu sebelum katanya nak update season baru. Tahun lepas kan, 2000 pula. Tahun lepas, bulan 11. Ikut kan. Selalunya macam itu, geng. Update season baru. Bulan 10 atau bulan 11 dah update dah. PES Mobile kan. Last-last tiba-tiba dia bagi announcement. Season baru. Spring eh. Musim bunga. Tapi sekarang, tak tahulah. Sampai sekarang masih lagi diam, hanya bagi tahu tentang phone apa je support untuk season baru. Ni, football point game. Bersepah, nampak tak? Trainer ni jangan cakap lah, bukan saya tak tak claim. Tapi penuh. Ini yang boleh claim pun sebab saya dah pakai sebelum ni. Nampak ni. Banyak ni football point saya simpan. Nampak? Berderet nampak ni. Haa, ambil kau berderet. Haa. Berdekat kan? Football point. Saya tak simpan. Tak simpan. Saya tak claim. Ni. 466 ni. Wah. Ini bercampur dengan trainer lah. Saya tak pasti, geng. Macam mana. Mungkin saya letak e-football point ada dalam 100 lebih. 100 lebih dekat ni saja. Inbox. Yang lain mungkin trainer. Satu lebih ke 200 lah dia punya, saya punya e-football point ni. So saya simpan je lah, geng, dekat inbox tu sebab tak ada expired lah. Baik saya letak situ je. Daripada saya claim lepas tu dah kira expired. Gila Konami. Kita otak ada lah, bukan tak ada otak. Betul tak? Macam itulah, guys, eh. Eh tak ada. Oh ni condition eh. Condition eh ada je sebelum ni. Cuma dah Konami dia beraya lagi. Ha, macam itulah macam saya cakap. Konami sebab apa dia tak update condition pun tak tahu. Tengok kat sini eh. Dekat bahagian atas ni, geng, korang boleh tengok condition tau. Dekat ni nampak ni. Yang gambar orang ni. Nampak ni. Nampak? Semua dia kata sian. Nampak? Dia tak update kat sini. Better condition dengan worst condition. Tak ada. Sebab tu dia akan tetapkan sian. Haa, itulah. Tubuh yang mengah lesu, berkais dan melembong, pulang menapak lagi.